Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel aku. Nama aku Kamaidi. Bagi yang first datang ke YouTube channel aku, jangan lupa klik button subscribe dan turn on notification untuk aku punya YouTube channel. Okay guys, aku dah macam satu new look untuk tahun 2021. Tak adalah new look pun sebab aku macam serabut sangat kan. Rambut aku macam dah kurang lah. So aku botakkan terus lah macam ni. So macam ni, nice okay tak? Kali ni aku nak share dengan korang tentang WWDC. WWDC untuk Apple event lah. WWDC ni adalah Apple event. So kalau korang tak tahu WWDC ni apa, WWDC ni dia macam event Apple, dia macam press conference yang Apple akan launching produk ke anything yang berkenaan dengan Apple akan launchingkan pada event tu. Dia tak kisahlah dia dah launching apa, sama ada iOS ke apa, dia akan buat event and then dia akan tunjuk. Kadang-kadang WWDC ni ada benda yang kita very excited tapi kadang-kadang agak disappointed. Tapi aku rasa this time maybe kita akan excited lah sebab ramai gila user Apple user dah tunggu untuk event ni. Aku harapkan event WWDC malam ni tidak mengecewakan semua orang lah. Kali aku rasa malam ni maybe dia akan launchingkan iOS 15. So iOS 15 ni adalah antara iOS yang latest lah. Dia akan launchingkan. And then apa yang best dia, maybe dari segi features dia akan upgrade lagi sikit. Dari segi security dia lagi lagi secure. And then dari segi interface dia akan berubah lah sikit. Dari widget dia apa semua tu, susunan korang nak susun korang punya application apa semua tu, semuanya akan maybe ada perbezaan lah sikit. Biasalah setiap benda yang baru tu dia ada improvise sikit daripada iOS yang lama. So pastikan korang update lah iOS. So korang akan dapat lah feature-features baru tu dalam phone ataupun iPad. Ni ramai gila yang akan tunggu dan dah lama gila kita semua tunggu. Okay, this one adalah MacBook Pro. Maybe dia akan keluarkan MacBook Pro 14 inci and then MacBook Pro 16 inci. 16 inci tu memang dah confirm lah. Tapi dia akan keluarkan satu lagi size untuk MacBook Pro 14 inci. Yang ni dikatakan dia menggunakan prosesor M1X. So aku tak tahu sama ada betul ke tak dia punya prosesor ni M1X. And then dari segi design MacBook tu sendiri pun dah agak adalah berbeza sikit. Dia dah kembalikan balik dia punya MagSafe charger dia, and then dia punya port dia lebihkan banyak lagi. Lepas tu port HDMI dia full, and then a few thing lagi lah dari segi design. Katanya juga dia dah tak ada touch bar katanya lah, sebab maybe very complicated untuk buat benda tu ataupun merugikan dia orang. So dia dah tak buat touch bar untuk this MacBook Pro 14 inci dan 16 inci. So that's why aku tak tahu. Okay, so kita sama-sama tunggu betul ke dia nak launching MacBook Pro 14 inci dan 16 inci malam ni. And then untuk dari segi prosesor dia, maybe dia akan launching satu lagi new processor dalam dunia ni adalah M1X. So aku tak tahu macam mana capability M1X tu pula. So satu lagi sekarang ni yang aku guna M1 pun aku rasa macam very wow dah. Aku tak tahu kalau dapat M1X, and then maybe dia sama juga macam take time juga untuk korang capability ada optimizekan semua software tu dengan M1X. Aku tak sure betul ke tak dia akan launching M1X. And then apa yang rumors cakap, maybe that one lah dia akan keluarkan. And then satu lagi untuk M1X ni dia menggunakan 10 core GPU, 10 core CPU. So agak besar juga tu, 2 core naik daripada M1 biasa. M1 biasa 8 core je. So this one adalah 10 core. 10 core, 2 core memang memberi impact yang sangat berbeza lah untuk Apple punya produk ni. Sedangkan orang lain pakai 16 core, 32 core untuk panggil CPU punya processor kan. Tapi dia baru buat 8 core pun dia dah boleh cover everything. Wow, okay. So that's why lah aku sangat excited untuk event yang akan launching malam ni. Tapi
akan launchingkan juga iMac Pro. iMac Pro, okay. iMac Pro ni sebenarnya aku tak tahu dia akan launching malam ni aku tak. Tapi pada aku biasanya kalau dia launchingkan MacBook Pro, dia akan launchingkan iMac Pro sebab dia dah macam satu group lah untuk diorang launchingkan sekali. Cuma aku takut diorang punya production tu tak sempat nak buat lah sebab dia launchingkan banyak produk dalam masa satu hari. Maybe agak quite busy lah diorang, and then aku tak rasa diorang akan launching malam ni. Yang tu aku tak rasa lah. Maybe a few weeks lagi dia akan launching pula iMac Pro ke, aku tak sure. Tapi kalau dia launching malam ni, rumors yang cakap, rumors, aku suka tengok rumors kan, macam leak dalam dalam internet, dalam website. So korang baca lah kan. So macam design Mac Pro maybe dia akan sama dengan, dia punya design tu sama dengan SDR punya display. Cuma dia adalah iMac Pro yang mahal lah. Biasanya kalau iMac Pro ni harga dia kalau tak cecah 20,000 ataupun 15,000 tu bukan iMac Pro lah. Biasanya dalam 20,000 lah. Paling minimum iMac Pro pun dalam 20,000 macam tu. 19,900 kalau dalam Malaysia punya ni lah. So agak mahal jugalah. Okay. So kita tengoklah kalau dia guna design macam SDR display, agak quite nice sebenarnya. Walaupun petak macam tu, dia very simple and very powerful kot. Kita akan tengok sama-sama. Untuk aksesori maybe dia akan keluarkan AirPod 3. AirPod 3 ni bagi yang suka dengar lagu and then suka macam buat aktiviti luar. Tapi untuk aku AirPod 3 aku tak excited sangat sebab AirPod 3 ataupun AirPod yang sekarang ni pun very expensive untuk aku nak beli. Bukan aku tak mampu nak beli, tapi aku rasa macam kalau aku beli adalah satu pembaziran untuk aku sebab aku tak adalah macam heavy use sangat untuk guna AirPod tu. And then tak apalah kalau dia launching malam ni pun untuk accessory is good for everyone yang suka AirPod 3. So get it macam tu lah. Tapi untuk rumors yang cakap juga AirPod 3 ni maybe dari segi dia upgradekan lagi dari segi Bluetooth punya connection lah. Dia pakai Bluetooth 5.0 and then a few macam sound surrounding dia tu lagi best lah, macam lagi 3D macam tu. Mac Mini Pro, Mac Mini Pro aku agak excited juga sama ada aku nak ambil Mac Mini Pro ataupun MacBook Pro 14 inci yang 14 ataupun 16 inci tu lah. Itu memang aku punya dream lah. Okay. So Mac Mini Pro ni pun orang panggil yang the best juga. Cuma masalah dia dari segi display lah. Macam aku guna sekarang Mac Mini M1, aku susah nak cari the best display untuk aku punya Mac Mini M1. So if aku dapat MacBook Pro 16 inci is the best lah. Sebab aku dah ada screen and then aku just pakai je screen mana-mana untuk letak timeline je, and then untuk correction color aku boleh follow screen on MacBook Pro lah. So Mac Mini Pro pun dia akan keluarkan spek dia maybe sama juga dengan MacBook Pro 14 inci ataupun 16 inci. So price dia should be dalam 10k ataupun 9k macam tu lah. So aku tak sure, tapi that one bagus juga untuk mana-mana user yang nak beli Mac Mini M1. Okay, itu je aku rasa yang aku boleh share dengan korang. Maybe apa yang akan berlaku pada malam ni. So kita sama-sama tengok WWDC malam ni. So bagi yang first user yang rasa macam tak berminat dengan apa punya produk, korang pun kena follow apa punya event ni. Sebab apa punya event ni macam-macam yang korang boleh learn daripada kat situ. Okay guys, stay safe apa-apa pun. Jangan lupa jaga family, jaga diri, sentiasa dalam kebersihan, and then see you next time. Bye. Jangan lupa klik button subscribe dan turn on notification untuk aku punya YouTube channel. Bye. Assalamualaikum.